Salam sejahtera dan selamat bertemu kembali dalam rancangan e-tuition. Tajuk perbincangan kita pada hari ini ialah kesan pemerintahan tentera Jepun di Tanah Melayu. Pemerintahan tentera Jepun di Tanah Melayu telah meninggalkan kesan yang mendalam kepada penduduk tempatan dalam pelbagai aspek seperti politik, ekonomi dan sosial. Mula-mula, marilah kita lihat kesan politik. Berjaya mempengaruhi penduduk tempatan. Kejayaan Jepun dalam Perang Dunia Kedua menewaskan kuasa barat memberi keyakinan kepada orang Asia untuk membebaskan negara daripada penjajah. Penjajah Jepun telah menyemarakkan semangat kebangsaan di kalangan penduduk Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak. Slogan Jepun Asia untuk orang Asia berjaya mempengaruhi pemikiran penduduk tempatan untuk menolak penjajah barat. Orang Melayu terlibat dalam pentadbiran awam. Jepun telah menumbuhkan Koa Kun Renjo atau Sekolah Latihan Kepimpinan di Singapura, Pulau Pinang dan Melaka. Koa Kun Renjo sebenarnya merupakan sekolah latihan kepimpinan yang diwujudkan di beberapa negeri seperti Singapura, Pulau Pinang dan Melaka. Selepas tamat latihan, mereka akan diberi jawatan dalam pentadbiran kerajaan. Tujuannya adalah melatih pegawai awam. Jepun sebenarnya melibatkan banyak orang-orang Melayu dalam pentadbiran. Contohnya, orang tempatan ...diberi peluang menjadi pegawai daerah iaitu Abang Haji Openg di Kuching... ...dan Kapten Muhammad Saleh Haji Sulaiman di Hulu Perak. Ibrahim Haji Yaakob dilantik sebagai Lieutenant Colonel Peta atau Pembela Tanah Air... ...iaitu pertubuhan separuh tentera dan diberi latihan oleh Jepun untuk menentang tentera bersekutu. Ketiga... Dr. Burhanuddin Al-Helmi dilantik sebagai penasihat kebudayaan dan adat istiadat Melayu. Selain dari itu, Datuk On dilantik menjadi pengawal makanan negeri Johor dan juga ahli majlis mesyuarat negeri Johor. Peluang menjawat jawatan tinggi tidak pernah diberi semasa pentadbiran British peluang tersebut telah memberi keyakinan kepada orang Melayu untuk menjawat jawatan tinggi dalam pentadbiran negara. Jepun juga tidak menepati janji. Dasar Jepun untuk membela negara-negara Asia tidak dilaksanakan. Di tanah Melayu, kegiatan politik diawasi oleh Jepun. Kebebasan bersuara telah disekat. Akbar-akbar Akbar yang mencurigakan telah diharamkan oleh pihak Jepun. Hanya pertubuhan pro-Jepun sahaja dibenarkan bergiat aktif. Kesatuan Melayu Muda yang banyak membantu Jepun juga diharamkan pada tahun 1942. Pertubuhan politik dibenarkan bergiat semula hanya apabila Jepun menerima tekanan tentera besar itu. Segala dasar Jepun sudah mula longgar. Contohnya Tanah Melayu dijanjikan akan merdeka bersama Indonesia. Kesatuan rakyat Indonesia Semenanjung KRIS ditubuhkan bertujuan mendapatkan kemerdekaan bersama Indonesia. Kesannya konsep Melayu Raya yang diperjuangkan oleh Kesatuan Melayu Muda semakin kukuh pengajaran yang dapat kita pelajari ialah penjajahan Jepun telah memberi kesedaran kepada kita supaya tidak mudah mempercayai kata-kata kuasa asing kerana pepatah Melayu ada menyebut ada udang di sebalik batu ini jelas berlaku apabila Jepun mungkin janji untuk memberi kemerdekaan kepada negara kita Sebaliknya, negara kita menjadi tanah jajahan mereka. Iktibar yang kita peroleh daripada peristiwa ini ialah dalam memperjuangkan kemerdekaan dan mempertahankan kedaulatan negara, kita tidak sepatutnya bergantung kepada kuasa asing. Sekarang marilah kita lihat nilai-nilai patriotisme bangsa kita berkebolehan jika diberi peluang. Satu negara, satu bangsa, satu cita-cita. Keempat, kebangkitan semangat kebangsaan. Semangat kebangsaan semakin bersemarak. Semangat kebangsaan rakyat berbeza mengikut kaum dan berpaksi kepada negara asal. Contohnya semangat kemerdekaan orang India adalah untuk memerdekakan negara India. Semangat kebangsaan orang Cina lebih bersifat anti Jepun. Kesannya Parti Komunis Melaya semakin berpengaruh apabila mendapat bantuan daripada pasukan Force 136. Parti Komunis Melaya juga telah menubuhkan MPAJA yang dikenali dengan nama Bintang Tiga melambangkan tiga kaum utama tetapi sebahagian besar anggotanya kaum Cina. Sekarang marilah kita lihat kesan ekonomi. Pertama, rancangan ekonomi Jepun telah gagal. Rancangan mewujudkan kawasan kesemamuran bersama Asia Timur Raya gagal kerana Jepun lebih tumpukan kepada peperangan kesannya ekonomi tanah Melayu telah merosot gaji pegawai kerajaan dikurangkan kadar pengangguran telah meningkat perdagangan antara bangsa pula terhenti kerana sekatan ekonomi kuasa bersekutu implikasinya hasil biji timah dan getah tidak dapat diekspor ke barat beras tidak dapat diimport dari Thailand dan Burma. Kawalan kawasan perairan oleh kapal selam berseketu menyebabkan bahan mentah tidak dapat dihantar ke Jepun. Ekonomi hanya menguntungkan Jepun. Dasar ekonomi Jepun tidak menguntungkan penduduk. Amalan rasuah, menyuruk barang dan pasaran gelap berlaku di merata tempat mata wang Jepun yang dikenali sebagai wang pokok pisang dicetak tanpa kawalan dan nilainya pula sangat rendah kesannya berlaku inflasi kerana terlalu banyak wang tetapi barang kurang kad catuan diberikan bagi memastikan tiada keluarga mendapat bekalan lebih daripada yang ditetapkan contohnya setiap keluarga dibenarkan memiliki dua gantang beras untuk sebulan. Kesannya, keadaan ini tidak mencukupi bagi sebuah keluarga besar. Ubi kayu dan keledik menjadi makanan utama menggantikan nasi. Ramai penduduk bandar berpindah ke luar bandar untuk mencari kehidupan yang lebih baik. Kenapa? banyak ciptaan baru telah muncul. Keperitan hidup menjadikan penduduk tempatan lebih kreatif. Banyak ciptaan baru muncul berasaskan bahan tempatan. Contohnya, kasut getah daripada getah keping telah dihasilkan. Kain daripada benang nanas telah dihasilkan. Ketujuh, perkembangan perusahaan tradisional dan industri baru. Perusahaan tradisional digiatkan semula seperti menghasilkan minyak kelapa, gula kelapa dan rokok daun. Ubat-ubatan menjadi semakin penting. Muncul juga banyak industri baru berasaskan sumber tempatan yang diusahakan oleh syarikat Jepun. Contohnya lori dan kereta berkuasa wap menggunakan arang batu bahan api daripada susu getah. Tayar tanpa tiup daripada getah padat. Tali kapal daripada sabuk kelapa. Kelambu dan kain daripada benang daun nanas. Kertas daripada buluh, daun getah dan layang. Peralatan berasaskan kulit haiwan dan logam. Industri yang tidak ekonomik dan kekurangan bahan mentah semakin pupus. Sekarang marilah kita lihat kesan sosial pula. Pertama, penduduk sengsara dan takut. Penduduk telah dikenakan perintah berkurung dan sekatan perjalanan. Jadi penduduk saling mencurigai satu sama lain kerana bimbang dianggap sebagai anti Jepun. Ramai pula menjadi tali baru Jepun. Ramai lagi menjadi mangsa kekejaman Jepun. Kempetai sentiasa mengintip sesiapa saja yang dianggap bersalah. Prinsip Kempetai ini adalah siksa dulu, kemudian siasat. Hukuman berat dan hukuman mati pula dikenakan di halayak ramai. Kedua, penduduk menjadi buruh paksa. Sebagai buruh paksa, penduduk langsung tidak diberi gaji. Mereka hanya diberi makanan sekadar untuk hidup saja ramai penduduk tanah Melayu menjadi buruh paksa membina jalan kereta api maut di sempadan Thailand Burma sepanjang 724 km. Seramai 70,000 penduduk terlibat dan satu per tiga daripadanya terkorban. Surat tunjuk sebab dikeluarkan oleh tentera Jepun kepada sesiapa yang tidak hadir bekerja. Ketiga, tiada kemudahan kesihatan. Kemudahan kesihatan terjejas kerana peperangan. Wabak penyakit merebak terutama penyakit beri-beri disebabkan kekurangan zat makanan. Bekalan ubat sukar diperolehi kerana tidak dapat diimpor. Keadaan semakin teruk apabila tentera Jepun merampas ubat-ubat di pasaran untuk kegunaan mereka sendiri. Sekarang marilah kita lihat nilai patriotisme. Bangga dengan produk tempatan. Tabah menghadapi sebarang cabaran. Sekian, terima kasih. Sehingga bertemu kembali dalam rancangan akan datang.